Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Di kesempatan ini, saya mewakili PPD Bali mengucapkan selamat bersara kepada Puan Suraya binti Mansor, penolong kanan pentadbiran Sekolah Kebangsaan Asam Jawa. Jasa dan sumbangan Puan dalam sistem pendidikan amat disanjung tinggi. Moga Allah sentiasa memberkati dan merahmati setiap usaha yang telah Puan laksanakan. Sekali lagi saya mengucapkan setinggi-tinggi penghargaan atas khidmat bakti Puan dalam arena pendidikan. Selamat bersara Cikgu. Terima kasih Cikgu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tahniah kepada Puan Suraya Mansor yang akan menamatkan perkhidmatannya dalam dunia pendidikan pada 15/9. Sepanjang saya mengenali beliau, beliau merupakan seorang yang tegas dalam urusan kerja, sentiasa mengikuti SOP ketika menjalankan tugas-tugas rasmi. Dan saya juga mengucapkan semasa selepas daripada dunia pensyaraan ini, kehidupannya akan sentiasa sejahtera sehingga selama-lamanya. Sekian, terima kasih. Selamat bersara kepada Puan Suraya binti Mansor, penolong kanan pentadbiran Sekolah Kebangsaan Asam Jawa. Terima kasih diucapkan di atas semua bakti yang telah dicurahkan. Didoakan semoga beliau sihat dan sejahtera di samping keluarga tercinta. Saya Cikgu Sanisca binti Samsudin, Guru Besar Sekolah Kebangsaan Titi Gantung, ingin mengucapkan selamat bersara kepada Cikgu Suraya binti Mansor, penolong kanan pentadbiran SK Asam Jawa. Selamat bersara Cikgu. Didoakan semoga Cikgu terus diberi kesihatan yang baik dan berbahagia bersama keluarga tercinta. Selamat bersara Cikgu. Jumpa lagi. Cikgu Suraya, selamat bersara. Terima kasih atas bimbingan dan tunjuk ajar selama ini berkaitan dengan pengurusan takbiran. InsyaAllah saya akan adaptasi dalam kerja buat saya untuk masa depan. InsyaAllah semoga apa Cikgu curahkan akan diberkati oleh Allah SWT. Selamat bersara Cikgu Su. Semoga dimurahkan rezeki dengan limpahan kebahagiaan yang berpanjangan hendaknya, insyaAllah. Bersara kepada Kak Su. Semoga Kak Su sihat, panjang umur, murah rezeki. Assalamualaikum, hai Kak Su. Daripada kami SK Seberang Ketil, kami ucapkan selamat bersara kepada Kak Su. Semoga Kak Su sihat selalu. Semoga diberi kesihatan yang baik dan bahagia di samping keluarga Kak Su. Okey Kak Su, terima kasih banyak dah tunjuk ajar sebelum ni. Okey, happy birthday. Assalamualaikum. Selamat bersara kepada Cikgu Suraya. Semoga Cikgu sentiasa sihat, selalu jaya. Jangan lupa saya kat sini ya. Kami anak sidang malam siang berlalu. Gerhana ku semua tiada berkesudahan. Detik masa berlalu tiada berhenti. Oh syah dunia. Sejenak ku terkenang hakikat perjuangan penuh onak dan cabaran. Bersama teman-teman harungi kehidupan, oh indahnya. Oh, berat rasanya selamanya. Oh, oh, oh. Cerita tentang aku dan dia dan kita.
Hey, sampai jumpa di lain hari untuk kita bertemu lagi. Kurelakan dirimu pergi meskipun ku tak siap untuk merindu. Ku tak siap tanpa dirimu. Ku harap terbaik untukmu. Kita bertemu lagi, ku relakan dirimu pergi. Meskipun ku tak siap untuk merindu, ku tak siap tanpa dirimu. Ku harap